Okey, contoh eh. You nak main kan? Okey, contoh lah. Main rank you satu game eh. Main satu game you. Rank macam mana I main eh. Tengok eh. Tengok dah faham kan? Kenapa tak nak tekan eh? Sepatut pakai emblem ni tau. Sepatutnya pakai emblem ni. Tapi emblem ni tengok, dia tak ada ni. Dia tak ada benefit lagi. So I pakai emblem ni sebab dia benefit, tambah apa? Tambah nyawa. Okay. Semua caca nak nak jungle, tak tahu orang yang ulti main tak. Ambil gold lane. Nak must make ally, we could main take a gold lane. Nampak? Diorang nak main jungle ke apa, lantak diorang. Nampak? Diorang nak main jungle lah, nampak eh. Dia ni nak main jungle. Lantak dia. Saya tak perlu di jungle. Sebab gold lane ni cepat kaya. Tengok eh. Sebab apa cepat, tengok saya kata. Sebab apa kata cepat kaya. You tengok eh. You faham kan? Lawan dia ni. Faham macam mana gameplay saya eh? Macam mana saya pakai Mia? Item you salah eh? Item you salah. Nanti saya setting balik item Mia you. Item Mia you salah. Nah, dia sudah nak bunuh saya. Nah, bodoh dia ni. No, tak mati. Kita main jangan sabak, jangan menggopoh. Nak luka tu pantai dia. Senang. Biar enemy nafsu, jangan kita nafsu. Ingat kata-kata ai. Aku salah stand tadi.
Tower nampak. Tower ni banyak duit tau. Nampak tak arti? Nak cuba bunuh. Macam tu pakai Mia. Santai ya. Sebab awal game you tak kuat. Nak bunuh orang. Tunggu late game. Sekarang awal game lagi. Baru 3 minit. Selalu fokus dalam bush eh. Belah. Kalau boleh kita banyakkan belah sini. Sebab kita tak tahu belah ni ada orang ke. Tak ada orang ke. Jap. Nampak tak? Dia kejar dalam tower, geng. So biar je. Orang nafsu biar je, you. Kalau dia nafsu sangat, dia nak bunuh you, biar je. Tapi you dapat kill. Kill dia yang berbaloi juga. You mati, tak sia-sia. Kalau dia nafsu, sepatutnya you, ayah lari lagi. Masuk dalam semak ni sepatutnya. Tapi tak apa. I ingat dia tak nak nafsu. Tapi dia nafsu betul-betul. Biasa orang tak ada pengalaman main ML macam tu lah. Dah kena nafsu. So I tak dapat carry game lah ni. Sebab I tak dapat jungle. Bila I tak dapat jungle, I lambat sikit nak farming, nampak? Tapi tak apa lah. It's okay. Zilong I boleh bantai, jangan risau. Tengok item I eh. Dia recall. Okay, orang recall. Apalah dua lawan satu you. Kalau dua lawan satu kalau boleh back back ke. Sebab saya pakai retribution. Saya tak boleh back tadi. Tak apa. Saya tak siap item lagi. Lompat lah. Si. Alucard macam tu pakai je. Nampak? Nampak? Alucard hero yang susah nak mati. Tapi. Nampak? Nampak dia hero susah nak mati. Tapi disebabkan Mia tu ada range jauh. So Alucard susah nak jump kat dia.
I ambil red buff lah. I tak dapat farming ni. Belah lah, semak lah. Poro lah. Caca nak farming. Useless. You tak tahu mana enemy kan? So you tengok map. Slide map. Okay. Seorang dekat sini. Nampak? I dengar bunyi. Seorang dekat dekat apa? Dekat sini. Dah. Keliling belah. But you tak tahu enemy kat mana. Macam tu pakai Mia. Tak susah pakai Mia. Eh nampak Martis. So saya akan mempermainkan dia. Tak cukup sakit lagi lah Mia ai. Ai salah kat kulit. Balmo ni pandai main. So game ni agak susah. It's okay. Bodoh dia dapat menipunya monton.
Bodoh tadi sudah take load. Ini orang bodoh ni ya. Nak yang paling kaya sekarang. Pakai Mia ni kena berani farming. Sebab tu saya beli item jungle tapi tu lah. Saya ingatkan saya tak dapat farming. Sangat. Oh dapat lot. Okay nice. Dia nak main split push. Tak macam mana I main dominasi game ni. Fahamkan gameplay I. Cuma I ada nampak MVP. I main fun-fun lah MVP tu. Fahamkan ke? Tengok eh. Damage I. Damage turret, damage ni. Air banyak tolong team fight.